kawan-kawan semua, bertemu kembali dalam channel saya, Remy Ray Kampungan. Hari ini kita nak tahan bubu lele Wakanda, okey? Tu dia. Ni bubu zaman 60-an ni. Bubu buluh, tu dia. Umpan dia kita pakai umpan sawit, okey? Kita lanjut, okey? Thank you.
iya. Oke teman-teman, dah siap dah. Sampel saja. Kita tutup-tutup pakai dahan sawit je. Macam ni. Esok atau lusa, dalam 2 hari, 3 hari macam tu lah. Kalau hujan lebat malam ni, esok pun boleh tengok. Okey. Kawan. Sampai di sini saja video kita untuk kali ini. Jangan lupa like, comment, subscribe and share, okey? Check it out.